kan beberapa hari. Nah, gila ya. Oke, rangi pun sih. Rangi rangi lah. Iya, betul tu nih. Irang tu kan, irang tu. Yang motor ni balik ke berapa tiri? Kali, irang gaya. Irang. Nanti. Iya. Irang iya. Irang nanti. Iya. Irang tu. Balik, kita pasal berapa tiri kan tu? Berapa tiri? Hei, hei, hei. Tengah ni, apa tu nih? Oh, itu kat mana? Oh, itu kat mana? Gama kat mana? Thank you.